Mwini bagi makapa ni di boboro man kinai man man ya gulkano takin nengkai kini urutan kanya pemani abu nona ini hingga ya kubo sako yukhen zamani tamu nona ini jaga lana ni hingga jaga pai iya boro kani noro kisung humpura ni jaga kere hingga ya kubo kena gai haja mani ane bisa masak haja bo blok ni noro sungga ibu itu ngomong blok blok ni da iya teori da iya Tapi jangan saja. Kau pernah ni? Iya. Saya mana teman kau orang? Mana aku? Mana mana yang dia? Oh, mana yang tidak manci? Berita mana yang? Kami apa? Bok kata kita juga. Mana yang kacung bu? Mana mana yang? Mana mana yang tidak mani? Mana mana yang yang buat saya? Kacung bu? Kau ni saja. Kau bukan. Jadi tu juga. Kau saya itu pun berjalan. Dia tu. Kau orang dia jaga saya. Kau pernah? Abu pernah plan ni jaga saya. Nih, kau orang kau mana nak? Ia abu pernah kau saja. Tapi hukumannya, baru tahu sih kayak apa ya? Baru hukumannya, abu korek ni jaga saja. Ada yang siap sih ramah. Oh, tahu sih. Kalau kita bapa nasi orang gol kerja macam cuma tunggal dia kat teruk. Jadi ada lah, ada mana ni? Jadi ada ni apa? Boleh tak lagi ramah? Muiya pay saja. Ya, muiya pay saja. Benda yang muiya pay saja. Muiya boleh cakap, boleh nak keluar mulak, boleh tak lagi jauh? Oh, tunggal jaga teruk kerja. Teruk kerja. Anu apa dia? Tunggal kat tu ko? Ye. ก็ตัวมอยู่ตอนนั้นอืมอืมวัยไฮเทคคือสักบาดการณ์ดารอบไฮเทคอืมอืมโอเคเด็กมีสมุทรเดียวเราทำอะไรชั้นสุดยอดเลยอ๋อเป็นอะไรจ้ามันนี่ตัวเราทำอะไรมาโน่เด็กเห็นไหมเนี่ยอ๋อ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 อ๋
खाने अब खानाई उमर बेलैखानाबने बसने बड़ोकाय बसा सूख ने कमाई जाओ एसी नगो दालान पाका नगो टी जरा नी और नांखा कपाल सुनो
तिप्रा हाव फरेस्ट लैंड फाइ नाव दखल खाई दंग नुहर उमर चाकरा जराव दासिम आं सायथांका नों अजराव सुख फाय साजला साजेदने कामाय जाबाय नगो एसि फेन जाबाय दंनानै जराव इनि नों अर फहम ददमासो फहम फुंगाखौ फायमानि अक कपालनि दुखु कस्त बिरमानो न जिनि अ मांखलेनि बुखाथि खलाय हाफा हाफांनि गमेन चालु गय थंनाय रङ आं साखलायनान मुसु ततैन सांग बा जगा दला सांगे साखलायनानि समय थाय जे त खना जाबो साखरि नखर जागा चला बखर परान थांनानै उखनो परान थांनानै जागा नङा अरकालखि।